Seorang lelaki dipercayai pemilik kebun direman selama 6 hari bermula Khamis pagi membantu siasatan kes kematian seorang kanak-kanak yang disyaki termakan keropok beracun di Kampung Padang Ubi Labu Besar Kulim. Memetik sinar harian, Hakim Mahkamah Session Mirza Muhammad memberi kebenaran terhadap permohonan menahan Rehman, lelaki berusia 33 tahun itu dari 11 hingga 17 Julai depan. Rehman tersebut dilakukan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 31-1-A Akta 611 pengabaian terhadap kanak-kanak dan Seksyen 284 Kanun Keseksaan iaitu kelakuan cuai berkenaan benda beracun. Semalam, jenazah mangsa Muhammad Aikil Syauki Nur Sufian 3 tahun telah selamat dikebumikan kira-kira jam 9.45 malam di tanah perkuburan Islam Kampung Banggol Berangan. Van yang membawa jenazah tiba di perkarangan rumah datuk dan nenek mangsa pada pukul 6 petang. Kira-kira 300 orang termasuk ibu mangsa, ahli keluarga dan penduduk sekitar menghadiri pengebumian tersebut.